Ya Allah, yang memberikan kita kesihatan, memberikan kita peluang, masa untuk kita bertemu pagi Isnin seperti ini untuk kelas hafazan kita. Mudah-mudahan Allah memberkati pertemuan kita ini dan merahmati pertemuan ini dan memberikan kemudahan untuk kita faham dan mudah untuk kita menghafaznya insya-Allah. Selawat dan salam ke atas baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ahli keluarga baginda, para sahabat, para tabi'in, tabi'in, para salafus soleh. Ada lagi yang baru masuk. Okey. Midah, siapa ni? Itu yang baru kawan saya. Ah, masya-Allah. Kawan saya daripada Bahrain. Kak Bahrain tu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wajah tak nampak. Boleh tak kalau tak tunjuk? Ini okey. Alright. Orang tak tidur sana. Baru tidur, baru nak bangun ke masih tidur lagi? Oh tak, I dah bangun dah. Oh. Kalau apa subuh kan? Subuh ya, tengah subuh. Ah, okey. Tapi I tak check, tapi I tak check message tadi, baru check. Pagi jarang check message. Okay. 6:30. Mungkin 6:30 di sana ni. Ni 6:22. Ah, 6:30, 6:22 pagi ni. Baik. Selamat datang. Terima kasih. Alhamdulillah. Alhamdulillah kita ada rakan baru. Jadi kita mengalu-alukan kehadiran Puan Midah jauh daripada sana. Mudah-mudahan kebersamaan rakan kita yang baru ini insya-Allah mendapat lagi rahmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala insya-Allah. Amin. Hari ini kita akan sambung dalam surah As-Sajdah ya. Untuk Puan Midah boleh buka surah As-Sajdah muka surat 416 Al-Quran kita. Iaitu kita berada pada ayat 16 hari ini. Ayat 16. Minggu lepas kita dah habis kan 15 kan? Dah. Habis. Jadi untuk Puan Midah sebagai sedikit pengenalan bagaimana perjalanan kelas kita ini. Jadi kelas kita ini akan kita bahagikan kepada dua kumpulan. Ya, kita akan bahagikan kepada dua kumpulan. Ada nanti yang saya sebut kumpulan satu. Kumpulan satu je dia akan baca ayat yang saya minta dibaca itulah. Ada nanti saya akan minta kumpulan dua. Jadi kumpulan dua sahaja baca ayat yang saya minta itu. Manakala kumpulan satu dia akan diam sahajalah sambil tengok ayat yang sedang kita hafal itu. Ya. Jadi insya-Allah saya harapkan mudah-mudahan Puan Midah dapat ikuti perjalanan ataupun flow kita di sini. Berada dalam kelas Al-Quran, kelas hafazan seperti ini, seperti dijanjikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita berada di dalam taman-taman syurga. Cumanya pada zaman ini caranya berbeza insya-Allah. Baik, sama-sama kita mulakan kelas kita dengan Ustaz, sebelum tu Puan Midah, Puan Midah masuk grup 2 lah tak? Kumpulan 2. Okey, betul. Tak ramai kan? Kumpulan 2 ya. Kumpulan Puan Midah ya. Boleh saya ni ngaji tak bab kata orang tu baru nak pandai ngaji, tapi I will try my best insya-Allah. Insya-Allah sama-sama kita belajar. InsyaAllah. So jadi kita masukkan Puan Midah pada kumpulan 2. Bila saya minta kumpulan 1 sahaja baca, Puan Midah hanya perlu lihat ayat Al-Quran tu, tak perlu ikut bacaan. Bila saya minta kumpulan 2 sahaja baca, baru Puan Midah boleh ikut bacaan bersama dengan rakan-rakan dalam kumpulan 2. InsyaAllah. InsyaAllah. Baik. Sama-sama kita mulakan kelas kita dengan Al-Isti'azah Basmalah 1, 2, 3. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Kita tengok lihat semua pada ayat 16 ya. Pada ayat 16. Lihat dahulu bacaan saya, tak perlu ikut lagi. Tiga kali yang pertama ini hanya lihat, tak perlu ikut. Lihat dan dengar sahaja bacaan saya. 16
تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. Perhatikan lagi di sana, baru sekali, lagi dua kali. 16. تَتَجَافَى جُنُوبُهُمْ عَنِ الْمَضَاجِعِ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ خَوْفًا وَطَمَعًا وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. 16. تَتَجَافَى جُنُوبُهُمْ عَنِ الْمَضَاجِعِ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ خَوْفًا وَطَمَعًا وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. Sama-sama kita lihat terjemahannya. Di dalam terjemahan itu ditulis kepada kita, perut mereka jauh daripada tempat tidurnya. Siapa mereka ini? Iaitu orang-orang yang beriman, yang Allah sebut innama yu'minu pada ayat 15 di atas. Jadi diceritakan lagi ciri-ciri orang yang innama. Saya tekankan di sini perempuan, innama penting. Perkataan kalimah yang Allah gunakan innama itu, dia membawa maksud ini adalah sesungguhnya, demi sesungguhnya the best person, the best mukmin, mukmin yang paling terbaik adalah dia diceritakan pada ayat 15. Kemudian disambung lagi pada ayat 16 ni, siapa lagi mukmin yang paling terbaik tu? Perut mereka jauh daripada tempat tidurnya. Ya, mereka berdoa kepada Tuhannya dengan rasa takut dan penuh berharap, dan mereka menafkahkan sebahagian daripada rezeki yang kami berikan kepada mereka. Puan-puan yang dirahmati Allah, dalam ayat ini Allah ceritakan ada kalimah orang, ada cerita statement, ada statement yang Allah beritahu berkenaan dengan orang yang benar-benar beriman, yang paling terbaik adalah perut mereka jauh daripada tempat tidurnya. Apa yang anda faham? Saya sengaja bertanya. Apa yang anda faham? Bangun malam. Bangun malam. Bangun malam. Puan-puan, ini adalah satu-satunya ayat di dalam Al-Quran yang Allah ceritakan tentang orang beriman. The best, orang beriman paling terbaik, dia mesti kena bangun malam. Dia mesti kena bangun malam. Bukan dalam ayat ni bangun malam, pejam celik, tidur balik. Bukan. Dia terkebir-kebir, dia terkebir-kebir, mimpi kena batuk pula. Allah kata apa dia? Dia bukan bangun malam je. Jauh daripada tempat tidur itu, dia pergi daripada tempat pembaringan dia. Ya da'una rabbahum khawfan wa tama'an. Puan-puan, tolong kita gariskan kalimah khawfan wa tama'an. Khawfan wa tama'an. Nampak kalimah tu? Ya. Baik. Ini adalah yang diberitahu oleh Allah. Al-Quran mengajarkan kepada kita dalam berdoa mesti capai dua syarat ini. Wajib. Orang yang berdoa tak capai dua syarat ini, doanya doa yang main-main, satu. Yang keduanya, doanya tidak dimakbulkan Allah, dua. Doa yang ketiga, tidak ada khaufan wa tama'an, dia dia bermain-mainlah dengan Allah. Maksudnya dia acuh tak acuh, sambil lewa, dan dia tidak sepatutnya menunggu Allah makbulkan doa dia. Ayat kasar sikit ayat tu. Kan? Sebab apa dia? Ada yang kita sedih melihat orang kita doa. Dia saya baca doa saya, imam masih lagi boleh jadi imam kat surau saya ni, kita perasan ada makmum di belakang, mereka letak tangan di atas peha sahaja, sedih sekali. Belum lagi saya tanya, faham tak apa yang saya baca doa tadi? Belum lagi ke tahap itu. Adab itu lagi dah tak lepas lah. Adab mengangkat tangan tu dah tak lepas. So, jadi perempuan yang dirahmati Allah, apa maksud khaufan? Apa maksud khaufan? Khaufan ini maksudnya rasa takut. Rasa takut terhadap neraka. Diterjemahkan dengan lebih detail, khaufan ini membawa maksud rasa takut. Rasa takut apa ni? Rasa takut diri kita ni dicampakkan oleh Allah ke dalam api neraka. Na'udzubillah min zalik. Rasa takut. Macam mana kita bakar api, tak payah pergi jauh, kita masak di rumah,
kita buka dapur api, tiba-tiba cucu kita jalan di sebelah kita yang sedang masak, perempuan sedang masak, nenek dia sedang masak kan. Kemudian tiba-tiba datang cucu dia umur 5 tahun, 3 tahun sebelah dia. Apa yang anda akan buat? Halang. Halang, terkejut, mungkin sampai macam-macam reaksi. Supaya apa dia? Reaksi supaya apa dia? Anak itu, cucu tu jauh daripada api. Itu api dunia, perempuan. Api dunia. Rasa takut. Itu yang pertama eh. Masa berdoa, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wahai Tuhan kami, jauhkan kami, waqina, jauhkan kami, qina, jauhkan kami daripada azabannar, azab api neraka. Jadi, kalau masa kita berdoa, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah, waqina tu, waqina tu tangan sambil lewa, tangan duk main-main tengok cincin baru beli, padahal tiruan Zulian punya kan uri pun. Jadi khaufan wa tama'an, khaufan yang pertama ni, takut ni mesti ada dalam kita berdoa. Takut Allah campakkan kita dalam api neraka. Tak nak panjang ceritanya. Wa tama'an maksudnya apa dia? Sama lah, orang Melayu pun guna perkataan tamak. Apa maksud tamak? Tamak haloba kata orang Melayu. Apa maksud tamak? Bukan sifat negatif tu. Bukan sifat negatif tamak tu. Maksudnya tamak ni harap sangat agar Allah, harap sangat kita agar Allah masukkan kita bersama dengan orang yang mendapat rahmat Allah, yang an'amta alaihim, yang tergolong orang yang masuk syurga lawan kepada golongan neraka tadi. Panjang ceritanya khaufan wa tama'an, tetapi saya hanya sekadar situ dululah sebab ini kelas hafazan. Bukan apa kelas. Boleh sikit-sikit. Okay. Dan ada dua sifat eh. Ada dua sifat dalam ayat kedua ni. Sifat orang yang paling beriman ni, yang pertama dia bangun malam, dia berdoa kepada Allah. Yang kedua sifat dia, wa mimma razaqnahum yunfiqun. Dia infak. Dia infak apa yang Allah berikan kepada dia. Dia infak, dia berikan. Dan maha baiknya Allah, Allah tidak letakkan jumlah dekat sini. Oh, mesti infak 20% daripada gaji anda setiap bulan. Gaji saya 10,000. Oh, nampaknya 2,000 kena letak untuk setiap bulan. Allah tidak katakan begitu. Allah kata secara umum, ya, terpulang berapa yang kita nak beri. Yang penting apa dia, perempuan? Ikhlas. Yang penting ikhlas. Ikhlas. Allah. Maksud ikhlas ni orang Melayu kata apa dia? Tangan kanan memberi, tangan kiri tak nampak. Tak nampak. Kiri tak tahu. Tak nampak. Tapi kalau dia kudung tangan kiri, macam mana? Allah. Okey, baik. Kita pergi untuk hafazan eh. Berapa ayat kita nampak dalam kalimah tu, kita biasa dengar razaqnahum yunfiqun, biasa kita dengar. Baik. Saya baca dahulu dan anda semua boleh ikut dalam keadaan lihat di sana. 16. Tatajafa junubuhum 'anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. Silakan. 16. تَتَجَافَى جُنُوبُهُمْ عَنِ الْمَضَاجِعِ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ خَوْفًا وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. Panjang dah tak? Nafas boleh tak? Boleh. Boleh insya-Allah. Okey, ikut lagi, lihat di sana betul-betul eh. Saya baca dan ikut 16. Tatajafa junubuhum 'anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfiqun. Silakan. 16. Tatajafa junubuhum 'anil madaji'i yad'una Alhamdulillah, ikut lagi.
Perhatikan lagi baik-baik. 16. Tatajafa junubuhum 'anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Silakan 16. 16. Ayah ambil nafas. Alhamdulillah. Bersedia kumpulan satu sahaja. Kumpulan dua hanya melihat sahaja pada ayat tersebut. Jangan ikut ya. Kumpulan satu sahaja, 16. 16. Tatajafa junubuhum 'anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Baik, kumpulan, terima kasih kumpulan satu. Kumpulan dua sahaja, 16. 16. Terima kasih. Saya harap Puan Mida dah dapat sikit rentak kita tu. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah, terima kasih. Baik, saya baca lagi dan ikut. 16. Tatajafa junubuhum 'anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Silakan. 16. Alhamdulillah. Baik, sikit lagi bagi lancar lagi ya. Kumpulan satu sahaja, 16. 16. Tatajafa junubuhum 'anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an. Sabar ya. Dia pandai baca. Siapa? Sabariah. Itu suara dia perlahan sangat. Oh, bekas ahli Qori eh, Qori ah. Taklah. Ustaz. Apa? Okey, baik. Terima kasih kumpulan satu. Ya, kumpulan dua sahaja bersedia? Kumpulan dua sahaja 16. 16. Tatajafa junubuhum 'anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Alhamdulillah, lihat lagi di sana. Saya baca dan ikut. Kita cuba nanti kita tutup. Tapi masih sekarang dalam keadaan melihat. Ikut saya, 16. Tatajafa junubuhum 'anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Silakan. 16. Alhamdulillah. Kumpulan dua sahaja, 16. 16. Tatajafa junubuhum 'anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an
وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. Sekejap eh, anak saya balik nak buka pintu dah. Okey, baik. Tadi kumpulan dua sahaja. Tak maaf. Kumpulan satu sahaja bersedia. Kumpulan satu sahaja 16. 16. Baik, terima kasih. Ambil nafas. Ambil nafas, bertenang. Saya baca dan ikut. Selepas ini kita akan tutup. Jadi perhatikan baik-baik. Saya baca dahulu dan anda ikut. 16. Tatajafa junubuhum 'anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. Silakan. 16. Baik, terima kasih. Kita cuba. Try. Okey, kita cuba tutup sekejap. Al-Quran kita cuba tutup sekejap. Jadi saya baca dan baru anda ikut. 16. Tatajafa junubuhum 'anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mim رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. Silakan. 16. Alhamdulillah boleh. Alhamdulillah. Baik. Bersedia. Kumpulan satu sahaja bersedia. Ambil nafas. Kumpulan satu macam kelas naman pula. Okey, bersedia. Kumpulan satu sahaja 16. 16. Alhamdulillah. Baik, terima kasih kepada satu. Rayan, mai sini Rayan. Astagfirullahaladzim. Kena ganggu macam gangguan. Dia baru balik pasti. Ui, banyaklah dia tu. Tak ada. Okey, pergi. Cepat. Jangan kita tandas. Okey. Okey, bersedia kumpulan dua sahaja. Bersedia kumpulan dua sahaja. Ambil nafas, insyaAllah. Kumpulan dua sahaja. 16. 16. Tataja junubuhum 'anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Okey, kita buka balik. Takut macam ada tersalah tadi. Buka balik ya. Jangan ambil baik. Okay. Cuba tengok saya baca dan ikut, lihat di sana ya. Saya tak, macam dengar tadi ada yang tersalah. Tak apa, kita betulkan. Saya baca dahulu baru anda ikut. 16. Tatajafa junubuhum 'anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'a
wa mimma razaqnahum yunfiqun. Silakan. 16. Kita tutup balik insyaAllah. Saya baca dan ikut. 16. تَتَجَافَى جُنُوبُهُمْ عَنِ الْمَضَاجِعِ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ خَوْفًا وَطَمَعًا وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. Silakan. 16. 16. تَتَجَافَى جُنُوبُهُمْ عَنِ الْمَضَاجِعِ Alhamdulillah, alhamdulillah, baik. Kumpulan satu sahaja, 16. 16. Alhamdulillah, baik eh? Kumpulan dua sahaja bersedia. Kumpulan dua sahaja. 16. 16. تَتَجَافَى جُنُوبُهُمْ عَنِ الْمَضَاجِعِ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ خَوْفًا وَطَمَعًا وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. Alhamdulillah, dalam keadaan tutup lagi yang terakhir. Semua 16, semua sekali baca. 16, silakan. 16. تَتَجَافَى جُنُوبُهُمْ عَنِ الْمَضَاجِعِ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ خَوْفًا وَطَمَعًا Alhamdulillah, baik, terima kasih. Kita buka untuk ayat, kita buka untuk ayat 17. Kita buka Al-Quran. Jika kali yang pertama, lihat sahaja, jangan ikut lagi, perhati dan dengar bacaan saya ya. 17. Fala ta'lamu nafsum ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaa'an bima kanu ya'malun. 17. 17. فَلَا تَعْلَمُ نَفْسٌ مَا أُخْفِيَ لَهُمْ مِنْ قُرَّةِ أَعْيُنٍ جَزَاءً بِمَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. 17. فَلَا تَعْلَمُ نَفْسٌ مَا أُخْفِيَ لهم من قرة أعين بما كانوا يعملون. Okay, lagi saya baca. Jangan ikut lagi. 17. فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاءً بما كانوا يعملون. Maksudnya apa ya? Maka tidak seorang pun mengetahui apa yang disembunyikan untuk mereka, iaitu bermacam-macam nikmat yang menyenangkan hati sebagai balasan terhadap apa yang mereka kerjakan. Ringkasnya pada ayat 17 ini, Allah ceritakan tentang ganjaran. Itu point dia. Allah ceritakan tentang ganjaran kepada orang-orang yang innama yu'minu pada ayat 15 tu. Innama yu'minu
yang wa mimma razaqnahum yunfikun, yang kharru sujadan wa sabbahu bihamdi rabbihim wa hum la yastakbirun. Ha. Jadi manusia tu, manusia ni dia lumrah tau. Bila dia buat sesuatu, dia buat something, lagilah orang suruh dia buat, dia mesti nak ganjaran. Ha. Manusia ni, ini lumrah, manusia lumrah. Bila orang minta buat sesuatu, bila dia ada arahan, dia diarah, dia nak tunggu. Kalau aku buat, apa ganjaran? Apa ganjaran aku dapat? Betul tak? Kan? Bos suruh kerja pukul 8 sampai pukul 5. Satu hari bos kata, Firdaus, awak kena balik pukul 7. Lagi 2 jam kena tambah. Dalam fikiran saya, 2 jam lagi tu mesti ada ganjaran ekstra. OT. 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 Jadi, manusia lumrah. Tetapi Allah SWT beritahu dekat kita ataupun mereka yang ada pada ayat 15 dan 16, ganjarannya apa? Allah sebut secara umum dengan kalimah ma ukhfiyalahum min qurrati a'yun. Ma ukhfiyalahum, maksud dia ma ukhfiyalahum ni apa dia? Kami sembunyikan. Disembunyikan. Allah kata Allah sembunyikan ganjaran tersebut. Contoh kan. Anak kita kan SPM tahun ni kan agak susah, mencabar tahun ni SPM. Mencabar. Ni isteri saya sedang jaga calon SPM, peperiksaan ni. Dia sedang jaga ni. Jadi, budak ni ada yang acuh tak acuh, ada yang beri alasan lama tak belajar. Kita jawab ala kadar macam-macam. Ayah, ibu jangan harap semua A eh. Saya belajar ni ala kadar online. Itu pun putus-putus. Ha, lain kan, contoh-contoh. Tiba-tiba, ayah dia kata, bang, buatlah betul-betul. Abah tahu, abah faham ni susah. Online semua belajar, abah faham cabaran korang, calon SPM. Tapi kalau abang dapat A ni, subjek ni A, subjek ni A, silap-silap semua A, abah bagi ada hadiah. Ayah dia cakap macam tu je. Abah bagi hadiah. Satu eh, abah yang pertama. Abah yang kedua, dia kata, abah faham ni abah yang kedua eh. Abah faham, susah kau belajar SPM. Tapi kalau kau dapat semua A, abah bagi kau kereta kontrol. Abah yang pertama, anak yang abah pertama ke anak yang abah kedua lebih rasa teruja? Yang mana satu? Abah yang mana satu? Kontrol. Ah, kereta kontrol. Rasanya tak teruja kereta kontrol. Budak-budak SPM tak main kereta kontrol. So jadi dia, ayah yang pertama tadi tu, dia hanya cakap abah bagi hadiah. Anak dia tadi cakap, dah ayah tahu aku susah, kena usaha lagi ni. InsyaAllah, InsyaAllah harapnya abah akan bagi yang terbaik. Dalam keadaan anak tu meletakkan harapan macam tu je. Berbeza dengan anak yang kedua tadi. Alamak, penat aku belajar kereta kontrol ni. Frust. So jadi itu manusia dengan manusia. Ini Allah memberitahu kepada kita tentang rahsia. Kalau manusia boleh berikan kereta kontrol ataupun abah yang pertama tadi, Allah yang menciptakan kita, yang menciptakan abah kepada calon SPM tadi, pasti lebih besar dia boleh bagi. Iaitu tidak lain tidak bukan, ganjaran Allah ini ada yang Allah boleh balas berikan ketika kita berada di dunia, dan sebenarnya lebih baik adalah di hari sebab lawan dia tadi apa dia? Yang neraka tadi tu kan, khaufan tadi tu. So lawan dia apa dia? Syurga Allah dalamnya, nikmat yang tidak ada sama sekali persamaan apa yang terdapat di atas muka bumi ini. Jadi itu ganjaran eh. Ayat 17 ini ringkasnya adalah ganjaran bagi orang yang innama yu'minu. Baik, bersedia dengan bacaan kita? Saya baca dan anda ikut. 17. فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. Silakan baca semua. Silakan. فلا تعلم نفس ما أخفي لهم Baik, terima kasih. Saya baca lagi dan ikut.
17. Fala ta'lamu nafsum ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaa'an bima kanu ya'malun. Sudah kan? 17. Alhamdulillah, insyaAllah mudah ayat ini. Kita biasa dengar kalimah qurratu a'yun kan? Ayun ni korodi ayun. Dia terlari. Ini sebab baris. Ah, baris min kalimah min sebelum tu harfu jar. Min. Saya baca. Masyurul. Saya baca dan ikut 17. Fala ta'lamu nafsum ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaa'an bima kanu ya'malun. Silakan. 17. Fala ta'lamu nafsum ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaa'an bima kanu ya'malun. Baik, kumpulan satu sahaja bersedia dalam keadaan melihat. Kumpulan satu sahaja, 17. 17. Fala ta'lamu nafsum ma ukhfiya lahum ya'malun. Alhamdulillah. Baik, terima kasih. Kumpulan dua sahaja bersedia. Kumpulan dua sahaja, 17. 17. Fala ta'lamu nafsum ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaa'an bima kanu ya'malun. Alhamdulillah. Baik. Saya baca lagi dan ikut, lihat lagi di sana, 17. Fala ta'lamu nafsum ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaa'an bima kanu ya'malun. Silakan. 17. Fala ta'lamu nafsum ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaa'an bima kanu ya'malun. Baik, ambil nafas. Lihat lagi di sana. Kumpulan dua sahaja, 17. 17. Fala ta'lamu nafsum ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaa'an bima kanu ya'malun. Baik, alhamdulillah. Bersedia. Kumpulan satu sahaja, 17. Baik, lepas ni kita akan tutup. Lihat lagi. Kita cuba insyaAllah. Saya baca. Perhatikan di sana. Selepas saya baca, anda boleh ikut. Saya baca dahulu, 17. Fala ta'lamu nafsum ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaa'an bima kanu ya'malun. Silakan. 17.
Dia biasa dengar kalimah kanu ya'malun, biasa dengar kan? Biasa dengar. Baik, saya minta kita cuba tutup sekejap. Cuba tutup insya-Allah. Harapnya boleh. Insya-Allah. Saya baca dan baru anda ikut. 17. Fala ta'lamu nafsum ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaa'an bima kanu ya'malun. Silakan. 17. Fala ta'lamu nafsum ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaa'an bima kanu ya'malun. Baik, alhamdulillah, boleh tu insyaAllah. Kumpulan satu sahaja bersedia. Kumpulan dua dengar dahulu baik-baik. Kumpulan satu sahaja bersedia. Kumpulan satu sahaja 17. 17. Alhamdulillah. Baik, terima kasih kumpulan satu. Bersedia kumpulan dua sahaja. Kumpulan dua sahaja 17. 17. Fala ta'lamu nafsum ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaa'an bima kanu ya'malun. Baik, terima kasih kumpulan dua. Nah, kita cuba tutup ya. Cuba tutup lagi. Saya baca dan ikut. 17. Fala ta'lamu nafsum ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaa'an bima kanu ya'malun. Silakan. 17. Alhamdulillah. Baik, kita cuba buka untuk ayat 16 dan 17. Kita buka. Saya sebut, saya kira 1, 2, 3, anda terus mula. 16 dan 17. Tak perlu sebut nombor ayat tu. Dalam keadaan melihat. Baik. Bersedia? Semua 1, 2, 3. Alhamdulillah. Baik, kita cuba tutup untuk dua ayat ini. Kita cuba tutup. Ya Allah. Katakan insya-Allah. Insya-Allah. Jadi ambil nafas. Saya kira macam tadi, saya kira anda terus baca ya, 16 dan 17. Tak perlu sebut nombor. Semua ya. Sedia? 1, 2, 3.
Tatajafa junubuhum Alhamdulillah. Baik, kita buka ayat yang seterusnya. Insya-Allah, insya-Allah ayat 18. 18. 18. Saya baca dan lihat sahaja di sana, tak perlu ikut lagi. 18. Afaman kana mu'minan kaman kana fasiqan la yastawun. 18. Afaman kana mu'minan kaman kana fasiqan la yastawun. 18. Afaman kana mu'minan kaman kana fasiqan la yastawun. Maka apakah orang yang beriman seperti orang yang fasik, iaitu orang yang kafir? Mereka tidak sama. La yastawun, mereka tidak sama. Ayat ke-18 ini Allah bertanya, nampak tak perbezaan? Sebenarnya Allah nak tanya, Allah nak tanya kepada kita. Selepas Allah menerangkan tentang ciri-ciri orang yang beriman dekat atas tu, 15, 16 dan 17 tu, dapat ganjaran sampai 17 tu. Jadi Allah tanya sekarang ayat 18, nampak tak perbezaan orang fasik dengan orang yang beriman? Yang kenapa masih lagi ada manusia nak pilih jadi orang yang fasik? Perempuan, perempuan yang berada di Subang, Subang, orang hebat di Subang. Ha, Subang kan, Subang. Ada Subang. Apa yang anda faham? Apa yang anda faham dengan kalimah fasik? Fasik. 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 Fasik orang yang tak janji. Okey, seorang dulu, Hajar Azilah, silakan. Orang yang fasik ni tak tunaikan janji, Ustaz. Tunaikan, tanya saya balik. Okey. Okey, Puan Mida, kita tanya daripada Bahrain. Silakan. Orang orang yang fasik ni dia macam orang yang dia tak kisah, dia tak mau macam munafik. Fasik munafik eh? Alam yahkum bima. Fasik ni macam Ustaz. Sekejap, kita bagi Puan Mida jawab dulu. Respon. Dia macam dia tak nak ambil tahu. Dia tak nak. Dia tak nak ambil tahu apa? Pasal agama fasik, pasal. Bagus, bagus. Jawapan bagus. Nanti saya respon balik eh. Bagus. Tadi ada siapa ada respon tadi? Sila, terima kasih Puan Mida. Azilah, Azilah. Sabar ya. Okey, silakan. Yang ayat tu baman lam yahkum bima anzalallah wa ulaika humul fasikun. Bagus. Itu jawapan dia. Padu tu. Okey. Okey, ayat Quran tu. Okey. Jawapan Puan Sabarah ni adalah jawapan daripada Puan Midah tadilah. Jadi jawapan Puan Midah tu untuk orang-orang faham. Dia ambil tak kisah, ambil tak kisah tentang apa dia, ambil mudah. Solat pukul Zuhur pukul 4:30 boleh je Zuhur pukul 4:30, asal kan 4:45. Ada 15 minit. Dia ambil ringan, ambil ringan. Banyak benda ambil ringan. Maksudnya dia ambil macam makan nasi putih asal kenyang. Kalau kita bagi nasi putih kat dia seminggu lah macam. Tak boleh kan? Dia cakap kita ini mengongkong ini macam-macam. Okey, baik, bagus. Ayat tu waman lam yahkum bima anzalallah faulaika humul fasikun. Barak terjemahan. Barang siapa yang berhukum, yang tidak berhukum, barang siapa yang tidak berhukum dengan apa yang telah Allah turunkan, maka faulaika humul fasikun. Mereka ni lah orang-orang fasik. Allah kata sini buat benda lain. Allah kata solat di awal waktu ganjarannya besar. Tak apa je Zuhur pukul 4:30. Nampak dia kata lain. Ya. Tadi Hajar Azilah tadi respon apa dia tadi? Sorry, dia kata dia tak orang yang tak menunaikan janji pun boleh juga. Inilah janji dicapati.
Capati. Capati. Okey, bagus. Capati. Capati. Dahlah tak belanja kita makan. Capati. Okey. So, tapi jadi kafe pun boleh ke Ustaz? Kalau kafe ah, dia tak sampai kafe. Dia oh, tidak sampai kafe. Ya? Dia beriman. Dia beriman tapi dia tak ambil kisah. Tapi tapi dalam bracket, dalam tas kaca jemaah ni kat kafe ni Ustaz. Okey, bagus. Dalam dalam Al-Quran, kita akan jumpa kalimah kufur ulang kali. Contoh-contoh yang biasa ayat kita dengar. Wa ista'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum inna azabi lasyadid. Biasa dengar ayat tu dalam surah Ibrahim ayat 7. Allah kata apa dia? Allah kata berkenaan dengan orang yang tak bersyukur ini, Allah akan azab. Kalau dia bersyukur, Allah akan tambahkan lagi dia kan. Wala in kafartum dalam ayat tu. Wala in kafartum ada kalimah kafara. Macam terjemahan kufur kan? Baik. Dalam Al-Quran, bila kita jumpa kalimah kafara kufur, macam ayat ni diterjemah dalam bracket kufur kan? Dia membawa dua maksud. Yang pertamanya, dia memang totally, total, 100%. Dia kafir, tak nak sembah Allah, lawan Nabi, lawan Islam. Itu totally. Yang kedua, kufur yang dimaksudkan yang kedua adalah kufur nikmat. Tak pandai berterima kasih. Dia Islam. Dia Islam. Tetapi nikmat yang Allah beri dekat dia, dia tak nak infak, dia cakap ini semua hasil daripada aku punya usaha. Dia lupa alhamdulillah, dia lupa puji Allah, membesarkan Allah ini caranya adalah bukti membesarkan Allah. Harta yang kita ada, kita infak, fikir untuk orang lain, bukan untuk diri dan kroni sahaja. Ha, geram tu. So jadi maksud Puan Azilah, Haji Azilah ya. So jadi kufur membawa dua maksud. Yang fasik ni dia tak sampai ke tahap keluar agama. Tidak sampai. Tidak sampai keluar agama dan dia masih Islam. Cumanya perangai dia tu. Disebut fasik. Fasik munafik ni perangai. Puan-puan yang dirahmati Allah, soalan saya lagi, tadi ada yang respon munafik kan? Jadi apa beza fasik dan munafik pula? Ada beza tak? Ada pura-pura munafik dia pura-pura. Orang Melayu kita sebut bahasa kita munafik ini tu bahasa Arab lama. Bahasa kita hari ni hipokrit. Hipokrit. Ya, betul. Yalah hipokrit ah depan kita dalam meeting macam ni, habis meeting dia ada meeting lain. Betul. Munafik ini Allah sebut dalam surah At-Taubah, neraka yang paling dalam juga. Paling bawah. Dia sumpah juga kan. Ya, dia paling bawah, neraka paling bawah. Sebab apa dia? Dia solat belakang Nabi tu, munafik di Madinah. Solat belakang Nabi, saf yang pertama lagi dalam sirah disebutkan, dia berada di saf belakang Nabi. Nampak baik. Tapi di habis solat, di tempat mereka, mereka meeting, mesyuarat nak bunuh Nabi dalam surah At-Taubah. So munafik tu baik. Lama pula nanti ceramah dia. Okey baik, kita pergi ayat 18 . Boleh ikut bacaan saya? 18. Afaman kana mu'minan kaman kana fasiqa la yastawu. Semua 18. 18. Baik, lihat lagi di sana. Saya baca lagi 18. Afaman kana mu'minan kaman kana fasiqa la yastawun. Silakan. 18. Afaman kana mu'minan kaman kana fasiqan. Kumpulan satu sahaja, 18. Alhamdulillah, bagus. Kumpulan dua sahaja, 18. 18.
Hai, terima kasih. Lihat lagi di sana. Saya baca dan ikut 18. Afaman kana mu'minan kaman kana fasiqa la yastawun. Silakan. 18. Afaman kana mu'minan kaman kana fasiqa la yastawun. Eh, kumpulan satu sahaja 18. Alhamdulillah. Eh, kumpulan dua sahaja 18. 18. Afaman kana mu'minan kaman kana fasiqan la yastawun. Dia ulang beberapa kali kalimah, kalimah tu diulang kan. Jadi insyaAllah kana, kalimah kana tu diulang dua kali ya. Baik, perhatikan baik-baik, saya baca dan ikut. Selepas ini kita cuba tutup. Perhatikan di sana. Saya baca dahulu baru anda ikut. 18. Afaman kana mu'minan kaman kana fasiqan la yastawun. Silakan. 18. Alhamdulillah. Cuba kita tutup sekejap untuk ayat 18 ini. Ambil nafas. Saya baca baru anda ikut. 18. Afaman kana mu'minan kaman kana fasiqan la yastawun. Silakan. 18. Afaman kana mu'minan kaman kana fasiqan la yastawun. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kumpulan satu sahaja bersedia. Kumpulan satu sahaja 18. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kumpulan dua sahaja 18. 18. Afaman kana mu'minan kaman kana fasiqan la yastawun. Alhamdulillah. Baik, semua 18. 18. Afaman kana mu'minan kana fasiqan la yastawun. Alhamdulillah. Baik. Kita ada tatajafa junubuhum. Kita ada fala ta'lamu nafsum. Kita ada afaman kana mu'minan. Baik. Kita buka untuk ayat tiga ayat itu sekali baca. Minggu depan kita sambung untuk ayat 19 insya-Allah. Saya kira anda terus baca ya. Tak perlu sebut nombor. Kita buka Al-Quran daripada ayat 16. 17. 18. Terus baca, tak perlu sebut nombor ya semua. Bersedia? 1, 2, 3. Tatajaf junubuhum anil فَلَا تَعْلَمُ نَفْسٌ مَا أُخْفِيَ لَهُمْ
qurrati a'yun jazaa'an bima kanu ya'malun. Afaman kana mu'minan kaman kana fasiqan la yastawun. La yastawun. Alhamdulillah. Baik, insyaAllah kita sambung untuk minggu hadapan pada ayat yang seterusnya, ayat 19. Diminta baca untuk diulang ayat tiga ayat itu. Dan lancarkan, kita lancarkan untuk ayat 19, 20, 21 untuk hafazan kita minggu hadapan insyaAllah. Itu kita nampak tu suasana di Bahrain. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Masya Allah. Masya Allah. Masya Allah. Panas kan? Panas kan di sana? Ini tengah sejuk Ustaz. Ini 17. 17 ni masa. Oh, sejuknya.